Oke, assalamualaikum, selamat pagi kepada semua teman-teman dan sahabat-sahabat. Oke, di sini saya menawarkan perkhidmatan pembersihan kawasan, bersih kebun, ya, cuci kebun, kemas kawasan, kemas kediaman dan segala-galanya lah. Bantu subscribe dan like untuk video ini, ya. Okey, di sini saya melakukan pembersihan kawasan seluas 2.5 ekar, ya. 2.5 ekar. Kita meracun, potong rumput dan penyenggaraan. Okey. Kita gunakan mesin sensor di mana kakak yang keras-keras lah. Sensor ni sebenarnya belulah, tapi sensor yang kecil lah sedang. Okey, kita gunakan parang, nanti tangan kita akan melecit, bengkak lah. Serta bagai-bagai lah. Orang kata bila kita nak buat sesuatu kerja ni, macam umpama perkhidmatan kemas kebun, dengar cerita kemas kebun ni senang, tapi kerja yang amat rumit bagi saya lah. Sebab kalau dah dalam tinggi-tinggi, hampir-hampir dengan ketinggian kita tu, faham-faham je lah. Okay, di sini staff saya tengah melakukan kerja pembersihan lah. Kita akan bersihkan kawasan seluar 2.5 ekar ni. Okey, kita akan meracunkan tanah dia ni biar rumput tak naik lah, dan kita akan buat maintenance setiap bulan lah. Itu apa yang owner mahulah. Okey, yang berminat boleh PM atau WhatsApp di 0173286900, ya. WhatsApp dahulu sebelum hubungi saya. Okey.